أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Surah Al-A'la yang kita baca dan sering kita dengar di dalam bacaan salat. Jadi kita mulakan dengan surah Al-A'la sampai An-Nas, insya-Allah. Mudah-mudahan habislah
untuk Ramadan ni, dari Al-A'la sampai An-Nas. Surah ni juga senantiasa kita baca dan dengar waktu kita salat witir Ramadan ni. Jadi selalu dengarlah. Mudah-mudahan dengan tadabbur kita pagi ni, waktu imam baca surah Al-A'la tu, kita faham makna dia dan kita hayati bacaan dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala mulakan surah Al-A'la. Nama Al-A'la ni yang maha tinggi, kerana Allah Azza wa Jalla adalah Tuhan yang maha tinggi dari segala kekurangan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala maha tinggi dari sekalian makhluknya. Tidak ada yang lebih tinggi kedudukannya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah maha tinggi dari sekalian makhluknya. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan hamba dia, ayat pertama, sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah kepada Tuhanmu, ataupun bertasbihlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Allazi khalaqa fasawwa, yang telah menciptakan. Ini sama dengan disebut semalam, Allah ni pencipta sekalian alam. Kerana dialah yang mencipta, maka dialah yang layak dipuji dan disucikan. Allazi khalaqa fasawwa, bukan sekadar Allah mencipta, malah dia menyempurnakan kejadiannya. Khalaqa, mencipta, fasawwa, menyempurnakan kejadiannya. Lalu semua ciptaan Allah Azza wa Jalla adalah sempurna. Wallazi qaddara fahada, dan yang telah menentukan qadar. Qaddara ni menentukan qadar. Bahasa yang lain kita panggil mentakdirkan, menentukan qadar ataupun mentakdirkan. Makna bila kita sebut takdir yang Allah Ta'ala tetapkan pada setiap makhluk yang dia ciptakan, dia telah menentukan qadar-qadar setiap sesuatu dalam kehidupan makhluk itu. Wallazi qaddara, Allah yang mentakdirkan. Apa maksud mentakdirkan? Menentukan qadar. Qadar apa? Qadar umur kita. Banyak mana umur kita, Allah tentukan. Qadar apa lagi? Qadar rezeki. Banyak mana rezeki kita, Allah tentukan. Qadar apa lagi? Banyak mana anak kita, Allah tentukan. Berapa isteri, Allah tentukan. Tinggal di mana, Allah tentukan. Rumah kita macam mana, duduk di mana kita, semua dalam kehidupan kita. Sehingga apa yang ada di sekalian alam, Allah tentukan. Banyak mana titisan air yang nak turun. Apabila turunnya hujan, Allah tentukan. Maknanya tidak berlaku sesuatu pun dalam kehidupan ini, dalam setiap makhluk ciptaan Allah, melainkan telah ditetapkan qadarnya oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau kata berlaku banjir, oh apa banjir? Kenapa hujan turun lebih ni? Allah yang tentukan qadar hujan turun banyak tu. Nak kata macam mana? Kenapa ada orang meninggal umur dia 35, ada orang meninggal umur dia 70? Allah tentukan. Kenapa Allah tentukan? Dia Tuhan. Dan Allah Ta'ala sebut untuk takdir ini dia layak dipuji. Kita kembali kepada atas ayat atas. Sabbihisma rabbikal a'la, Tuhan yang maha tinggi, allazi wallazi, semua tu kembali kepada sifat Allah yang layak dipuji dengan tasbih. Faham? Wallazi qaddara,
Allah dialah yang mentakdirkan, menentukan qadar. Fahada, dan memberikan hidayah, iaitu Allah Azza wa Jalla dalam mentakdirkan, dia juga memberikan hidayah, yakni petunjuk. Lalu petunjuk Allah termasuk dalam takdirnya. Apa yang kita nak buat dalam kehidupan ini, Allah tunjukkan jalannya. Dia takdirkan kita dengan sesuatu, lalu dia tunjukkan kita dengan jalan itu. Sebab tu dalam hadis berkaitan dengan takdir, ada sahabat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau Allah dah tentukan kita ni ahli syurga dengan ahli neraka, bolehkah kita tinggalkan amal bergantung dengan takdir saja? Bergantung dengan takdir. Dah Allah Ta'ala dah takdirkan kita ni sebelum daripada kejadian kita, sebelum daripada kejadian langit dan bumi. Dalam hadis yang sahih dalam riwayat Imam Muslim, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha qaddara maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sanah wa kana 'arshuhu 'alal ma'. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah telah menentukan qadar makhluknya. Bahasa mudah, menentukan takdirnya sebelum daripada Allah menciptakan langit dan bumi selama 50,000 tahun. Makhluk ni tak jadi lagi, sekalian makhluk ni tak jadi lagi, Allah dah tetapkan takdirnya. Sejak bila? 50,000 tahun sebelum itu. Masa tu tak ada apa-apa pun, melainkan Allah kata, Nabi SAW sebut, melainkan wa kana arshuhu 'alal ma'. Arash Allah Azza wa Jalla waktu tu di atas air. Macam mana? Wallahu ta'ala alam. Tapi nak sebutnya, sebelum daripada wujudnya makhluk, takdir dah ada. Jadi sahabat tanya, boleh tak kita ni dah tentu dah ahli syurga, ahli neraka, tak payah beramal? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, i'malu. Nabi kata beramal. Walaupun takdir dah ada, beramal. Fakullun muyassarun lima khuliqalah. Kerana setiap makhluk itu dipermudahkan untuk apa dia telah diciptakan. Mana Allah ni dia akan bagi petunjuk, hidayah, macam mana asbab sehingga kita mendapat apa yang telah dia takdirkan. Jadi tidak berlaku sesuatu pun dalam hidup ini melainkan dalam takdir Allah Azza wa Jalla. Cuma kita kena ikhtiarlah. Allah Ta'ala bagi kepada kita bahagian ikhtiar, sebab kita tak tahu apa rahsia yang tersembunyi di sisi Allah. Jadi kalau orang tu kata tak payah beramal lah, kita ni ahli syurga dah ke, ataupun kita ni ahli neraka dah, kita kata apa? Mula-mula sekali kita sendiri pun tak tahu kita ni ahli syurga ke ahli neraka. Yang tahu Allah, kita tak tahu. Jadi berusahalah tu khijah kita. Hijrah kita adalah berusaha dan berikhtiar. Hijrah Allah dia menentukan, mencipta dan menentukan. Walladzi akhrajal mar'a, dan yang telah mengeluarkan tanaman untuk binatang ternakan. Allah juga layak dia dipuji kerana dialah yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Walaupun kita kata oh ni hebatnya ciptaan-ciptaan, ada benda yang kita tak terfikir pun. Apa dia? Allah tumbuhkan semua jenis tumbuh-tumbuhan untuk dia bagi makan kepada semua binatang-binatang. Sanuqri'uka faja'alahu ghutha'an ahwa. Kemudian dia menjadikan tumbuh-tumbuhan yang menghijau itu kering kehitaman. Jadi setelah daripada dia hijau, akhirnya jadi kering.
Ayat 1, 2, 3, 4, 5 adalah ayat berkaitan dengan puji Allah Azza wa Jalla dan sifat dia, kenapa dia layak dipuji. Maknanya Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala perintahkan kita, sabbihisma rabbikal a'la, pujilah Tuhan, bertasbihlah kepadanya atau sucikanlah dia. Okey, kerana dia adalah Tuhan yang maha tinggi, yang telah menciptakan, yang telah menyempurnakan ciptaannya, yang menentukan qadar kejadian, yang memberikan hidayah, yang menumbuhkan tumbuhan, yang memberi makan kepada binatang-binatang, yang menukarkan tumbuhan itu setelah menghijau jadi hitam keringan. Semua tu adalah puji Allah. Semua tu adalah sifat kenapa Allah layak dipuji. Dan bab tasbih ni, ni istimewa tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tasbih ni, apa maksud tasbih nombor satu sekali? Tasbih, at-tasbih, kalimah tasbih adalah kalimah yang mensucikan Allah, kalimah maha suci. Kita sebut, macam mana kita nak bertasbih? Ni ada perintahan. Ada perintah. Sabbihis adalah lafaz fi'il amr. Lafaz perintah. Allah perintahkan kita bertasbihlah. Itu perintah. Lalu bila kita mendengar perintah Allah, kita nak buat apa yang Allah perintahkan, lalu macam mana caranya bertasbih? Itu nombor dua. Hak tadi sebab kita perlu bertasbih kepada Allah. Sekarang ni setelah kita tahu perintah Allah supaya bertasbih, kemudian kita tahu sebab Allah perlu ditasbihkan. Ni antara je, banyak lagi lah sebabnya. Macam mana kita nak bertasbih? Macam mana kita nak bertasbih? Kita sebut subhanallah, subhanallah. Sebab itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Jarir, anna Ibn Abbas kana idza qara'a subbihisma rabbikal a'la. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sahabat Nabi ni, bila dia baca ayat subbihisma rabbiyal a'la, maka dia akan sebut subhana rabbiyal a'la. Itu cara kita bertasbih. Batu Nabi SAW setelah turun ayat ni, Nabi kata ij'aluha fi sujudikum, jadikan dia dalam sujud kamu, jadikan dia dalam sujud kamu. Sebab tu bila kita salat, kita pun sujud, kita subhana rabbiyal a'la. Ada kaitan dengan surah. Okey, subhana rabbiyal a'la. Dan kalimah tasbih ni sebenarnya kalimah yang agung. Kalimah yang agung. Kalau kita baca bab ni saja sudah cukup dah, habis waktu kita hari ni atau beberapa hari. Kenapa dia agung tasbih? Kita sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah. Semalam saya sebut satu hadis Nabi SAW sebut, wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani atau tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Bila sebut kalimah subhanallah, memenuhi langit dan bumi, pahala dia. Tuan-tuan tahu tak besarnya tasbih? Besarnya tasbih. Pertama, tasbih ni adalah amalannya sekalian makhluk. Perintah tasbih ni Allah Ta'ala perintahkan kita, tapi kita kena tahu bahawa sebenarnya amalan tasbih adalah amalannya sekalian makhluk. Apa maksud sekalian makhluk? Ya, langit bertasbih, bulan bertasbih, matahari bertasbih, ikan di laut atau di air bertasbih,
semut di darat bertasbih, pokok-pokok bertasbih. Andai kata kita dengar tasbih-tasbih ni, kita akan sedar bahawa seluruh alam semesta sebenarnya sibuk bertasbih mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita makhluk yang paling mulia manusia ni tidak bertasbih, maka kita adalah orang yang sangat rugi. Yo ke ustaz. Ustaz kata matahari bertasbih, bulan bertasbih, pokok bertasbih. Kita duduk tepi kolam tu tak aja dengar apa kolam bunyi subhanallah, subhanallah dalam kolam ikan tu tak ada. Kita duduk bawah pokok, bila datang deruan angin tak dengar pun subhanallah. Memang tak dengar lah, sebab dia bukan bertasbih dengan bahasa kita. Dia bertasbih dengan bahasa dia yang kita tak faham. Mana bukti? Ada satu ayat Quran dalam surah Al-Isra, Allah Subhanahu wa taala sebut. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Tidak ada sesuatu pun daripada makhluk melainkan bertasbih memuji Tuhan mereka, Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, akan tetapi kamu je yang tak faham tasbih mereka. Siapa kata? Allah. Allah kata semua tidak ada dari sesuatu pun melainkan bertasbih memuji Allah, tapi kamu je yang tak faham tasbih mereka. Oh, kalau kita dengar tasbih mereka jadi level lain dah kita. Sebab apa Allah tak bagi dengar? Sebab kita hidup dalam ujian. Kita hidup dalam ujian. Allah Ta'ala nak suruh kita beriman kepada Allah. Sedang makhluk-makhluk lain ni mereka tahu hakikatnya. Malaikat-malaikat juga bertasbih. Malaikat, kerja malaikat bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa lahu man fis samawati wal ardi wa man 'indahu la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa la yastahsirun." يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Allah Ta'ala kata, dan malaikat yang berada di sisi Allah bertasbih kepadanya pada waktu malam dan siang, tidak penat-penat, senantiasa. Dan tasbih juga adalah amalannya para nabi, sehingga dia menjadi zikir yang paling besar, membuka atau menyelamatkan seseorang daripada kesusahan. Apa yang berlaku kepada Nabi Yunus alaihi salam? Nabi Yunus kena makan oleh ikan nun. Setelah dia dimakan oleh ikan nun, apa Nabi Yunus buat dalam perut ikan? Bertasbih. Hingga Allah Subhanahu wa taala kata, "Falaula in kana minal falau la kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumiddin." Kalaulah Nabi Yunus tu tidak bertasbih, nescaya dia akan duduk dalam perut ikan nun sampai bila-bila. Tapi Allah Subhanahu wa taala selamatkan dia disebabkan tasbih dia. Apa yang dia baca tasbih dalam perut ikan? La ilaha illa anta subhanaka. Subhana tasbih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Itu tasbihnya Nabi Yunus. Jadi tasbih ni agung. Tasbih ni agung. Sebab itu kita kalau nak jadi orang yang banyak bertasbih, pertama banyakkan salat. Sebab dalam salat kita akan tasbih. Kita ada tasbih waktu rukuk, subhana rabbiyal azim. Kita ada tasbih waktu sujud, subhana rabbiyal a'la. Kemudian tambahan daripada tu, lepas salat jangan tinggal zikir tasbih. Allah ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Lepas salat jangan tinggalkan tasbih. Kemudian apa lagi setelah daripada tu, dalam zikir pagi. Dalam zikir pagi juga ada tasbih. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 100 kali. Banyak tak 100 kali? Ya. Kemudian ada lagi zikir yang paling berat di timbangan. Kata Nabi SAW, 2 kalimah ringan di lidah, berat di timbangan mizan dan disukai oleh Allah Ar-Rahman. 2 kalimah. Apa 2 kalimah tersebut? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ada lagi? Ada lagi yang paling special. Ni zikir special. Saya pernah sebut, cuma kita ulang lagi. Mungkin ada dah tahu. Yang ni semalam kita bincang, kita panggil zikir yang work smart. Satu hari Nabi SAW dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, Ummul Mukminin Juwairiyah bintil Harith, isteri Nabi ni, dia salat di rumah dia. Setelah daripada dia salat di rumah dia, Nabi balik daripada salat. Nabi masuk rumah, dia masih duduk di tempat salat dia. Kemudian Nabi keluar rumah, sampai waktu duha Nabi pulang balik. Waktu Nabi balik waktu duha, Ummul Mukminin Juwairiyah masih duduk di atas tempat salat dia. Nabi SAW kata, kamu sejak tadi di sini ke? Dia kata ya. Nabi SAW sebut, aku baca 4 kalimah sebanyak 3 kali. Andai ditimbang di sisi Allah dengan apa yang kamu baca daripada subuh sampai duha ni, nescaya yang aku baca 3 kali ni lebih berat timbangannya. Lepas tu Nabi ajar, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hanya kerana pendek, besar pahala, kita baca sama-sama. Saya baca, tuan-tuan ikut. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sebab apa dia work smart sebutnya? Sebab maksud dia, subhanallah, maha suci Allah, wa bihamdihi, dan segala puji baginya, adada khalqihi, sebanyak bilangan makhluknya. Berapa kali? Wallahu a'lam. Sebanyak bilangan makhluknya. Saya sebut waktu tu ada tazkirah dengan anak-anak saya lah, waktu kita pergi berkelah. Kan bila kita kelah ni kan benda cantik, bila cantik kita suka. Kemudian bila kita suka, kita pun ambil gambar. Bila kita ambil gambar, ada orang bila dia post gambar, orang pun like. Pasal apa? Orang tengok gambar tu cantik. Like tu maknanya dia puji lah. Bahasa budak-budak lah ni. So kalau kita tengok orang upload gambar, kita pun tekan like sebab kita puji orang yang upload gambar. Saya tanya anak-anak saya, andai kata kita tengok keindahan alam semesta,
Berapa banyak kita nak bagi like pada Allah Ta'ala? Berapa banyak kita nak bagi like pada Allah Ta'ala? Kalau kita faham bahasa la ni, bahasa like ni menunjukkan kita puji. Berapa banyak like kita nak bagi pada alam semesta? Langit, berapa like kita nak bagi? Matahari, berapa like kita nak bagi? Air yang kita minum, berapa like kita nak bagi? Lalu kita kata subhanallahi wa bihamdi, maha suci Allah dan segala puji baginya. Berapa banyak kita nak bagi? Adada khalqihi, sebanyak bilangan makhluk, sebanyak titisan air yang jatuh ke bumi, sebanyak bilangan pepasir yang ada di bumi ini, sebanyak bilangan dedaun yang gugur dan juga melekat di pepohonan, sebanyak bilangan nafasnya makhluk seduk dan hembus. Sebanyak mana? Sebanyak bilangan makhluknya, sebanyak bintang di langit. Itulah jumlah like kita. Tu pun tak terhitung kita. Kita hanya boleh sebut je. Yang lebih lagi Allah Ta'ala yang berhak. Itu tasbih, tuan-tuan. Tasbih. Jadi besar. Benda tasbih ni besar. Sebab tu apa yang saya sebut tadi, kalau boleh kita amalkan. Ni, zikir pagi, zikir dalam solat, zikir lepas solat. Benda-benda besar utama ni jangan kompromi. Kadang-kadang macam saya sebut semalam, keutamaan. Ada orang dia sibuk lepas solat tu, padahal subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar, 3 ni sekejap tu, tapi dia dia tinggal. Ada tengok subhanallah, subhanallah, kan 3 sekejap je. Tapi ada orang sanggup tinggal. Tak apalah, mungkin kalau dia keperluan dia tu mendesak lebih besar daripada tasbih tadi, tak apa. Ataupun dia keluar tu tangan dia tetap subhanallah. Pasal apa? Tak nak tinggalnya tasbih. Tapi jangan kita tinggal tu sebab benda yang lebih ringan daripada dia. Apa mau tinggal? Tahu saja sebab nak buat dengan dia. Apa mau tinggal? Sebab ada orang mesej. Padahal mesej kan lepas tu boleh habis. Kan? Jadi jangan tinggal keutamaan ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Tu bab tasbih tu. Ayat kita ni tak habis lagi ni. Kita aim satu muka surat lebih kurang 1 hari baru habis Ramadan. Sanuqri'uka fala tansa, dan kami akan membacakan Al-Quran kepadamu wahai Muhammad sehingga engkau tidak akan lupa. Illa ma Allah, kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah, atau kecuali jika Allah menghendaki. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, sesungguhnya dia, yakni Allah, mengetahui segala yang terang dan yang tersembunyi. Jadi dalam ayat ni Allah Subhanahu wa taala bagi jaminan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah akan jaga Quran yang Allah wahyukan kepada Nabi. Jadi Nabi tak akan lupa ayat Quran. Allah Subhanahu wa taala yang ingatkan Nabi. Dalam surah Al-Qiyamah, Nabi ada juga dia bimbang, dia takut bila turun wahyu, dia tak ingat ayat yang Jibril baca. Jadi cepat-cepat Nabi nak baca, nak ikut. Allah Taala kata la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Jangan cepat-cepat kamu ikut apa yang Jibril baca tu. Tak apa. Bahagian menjadikan kamu ingat tu, Allah Ta'ala kata itu bahagian Allah. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kami akan jaga dia. Sebagaimana Allah jaga Quran dalam dada Nabi sallallahu alaihi wasallam, demikianlah Allah jaga Quran setelah daripada wafatnya Nabi
sallallahu alaihi wasallam. Sehingga hari ini apa yang kita baca dari Quran 100% kita yakin ia adalah seperti mana dia telah diwahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nuyassiruka lil yusra, dan kami tetap memudahkan kamu untuk melaksanakan syariat yang mudah. Okey, iaitu Allah Subhanahu wa taala akan bantu orang-orang beriman dalam melaksanakan syariat. Kalau kita betul-betul minta dengan Allah, Allah pandu kita. Macam mana Allah pandu kita? Semalam kita dah sebut, Allah turunkan wahyu untuk ajar kita macam mana nak beramal dan macam mana nak puji Allah Subhanahu wa taala. Fadzakkir in nafa'atiz dzikra, maka berilah peringatan kepada manusia kerana peringatan itu bermanfaat. Kerana perintah ataupun peringatan itu bermanfaat. Sayadzakkaru man yakhsha, dan yang akan ambil peringatan daripada tazkirah itu, siapa yang akan ambil peringatan? Allah Ta'ala kata, Allah suruh Nabi bagi peringatan, bagilah, tak apa, kerja kamu bagi peringatan. Macam kita ni, bagilah. Ustaz, ada orang tak dengar? Tak apa, memang ada orang tak dengar. Zaman Nabi pun ada tak dengar, tapi akan ada orang yang terima peringatan. Sebab Allah Subhanahu wa taala kata apa? Sayadzakkaru man yakhsha. Orang yang takut kepada Allah, dia akan ambil peringatan tu. Kita ingatkan manusia dengan syurga, kita ingatkan manusia dengan neraka, kita ingatkan manusia supaya mengikut petunjuk Allah, kita ingatkan manusia dengan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang beriman kepada Allah, dia takut kepada Allah, dia akan ambil peringatan tu. Yang tak akan ambil peringatan siapa? Wa yatajannabuhal ashqa, dan orang yang celaka, yakni kafir, akan menjauhinya. Bila datang peringatan, yang beriman takut kepada Allah akan ambil peringatan tu. Pasal apa? Peringatan tu datangnya dari Allah. Quran adalah peringatan Allah kepada kita. Kalau orang tu betul-betul takut kepada Allah, inilah dia jalan keselamatan dia. Kita kalau takut kepada Allah, kita akan lebih dekat kepada Allah. Dia beza takut kepada Allah dengan takut kepada selain Allah. Takut makhluk ni lagi takut lagi jauh. Takut kepada singa, lagi singa mari lagi kita lagi. Takut kepada apa lagi? Lagi kita takut, lagi kita lagi. Tapi kalau takut kepada Allah, nak lari mana? Nak lari mana? Tidak ada tempat yang boleh menyelamatkan kita dari azab Allah melainkan berada dekat dengan Allah. Kalau betul takut kepada Allah, tidak ada tempat yang boleh menyelamatkan kita dari azab Allah melainkan duduk dekat dengan Allah, yakni mendekatkan diri kepada Allah. Makin takut makin dekat, makin takut makin dekat. Sebab itulah jalan selamat. So kalau orang betul takut kepada Allah, dia akan dekat dengan Quran. Makin dia takut dia baca Quran, makin dia takut dia baca Quran, makin dia takut dia baca Quran. Pasal apa? Di sinilah jalannya, di sinilah peringatannya. Allah Ta'ala kata, ayat daripada mula, sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa.
Siapa yang lari daripada peringatan, dia adalah orang yang celaka. Kenapa dia celaka? Sebab orang yang lari daripada peringatan ni lah allazi yaslan naral kubra, yang akan masuk ke dalam api neraka yang amat besar. Neraka ni memang besar sungguh lah. Cerita neraka besar ni nanti kemudian lah. Tapi nak sebut memang besar sungguh. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Kemudian bila mereka masuk neraka, dia tidak akan mati di dalamnya dan tidak pula hidup. Dahsyatnya azab neraka ni. Dahlah besar. Semua, kalau seluruh makhluk ataupun manusia yang kufur masuk dalamnya, neraka kata, hal min mazid, boleh tambah lagi ke tak? Maknanya muat untuk sekalian orang yang kufur, besar tak besar. Kemudian duduk di dalam tu, nak kata mati pun tak, nak kata hidup pun tak. Sebab apa? Nak kata mati, nyawa ada. Nak kata hidup, tak boleh nak buat apa. Dibakar hidup-hidup. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita daripada azab api neraka. Jadi Allah Taala kata apa? Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Bila kita dengar ayat ni, kita kena ingat ayat ni kaitan dia dengan neraka. Tak mati, tak hidup. Jadi bila Tok Imam baca tu, kita pun sedap Tok Imam baca. Sedap di telinga, tapi dia hati menggerunkan. Dia hati menggerunkan. Lalu Allah Ta'ala bagi jalan keselamatan. Kata Allah, qad aflaha man tazakka, sesungguhnya berjayalah orang-orang yang menyucikan diri dengan beriman. Wa dzakara asma rabbih fasalla, dan mengingati nama Tuhannya lalu bersalat. Orang selamat daripada api neraka siapa? Orang beriman, kemudian dia bersalat. Ini antara ayat yang menunjukkan kewajipan salat, dan dia adalah perkara yang menyelamatkan daripada api neraka. Sehingga siapa yang tak salat dalam keadaan beriman, dia tak salat dengan sengaja, maka iman dia boleh tertanggal dan tercabut. Sebab apa? Sebab agungnya perintah salat. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Tapi realitinya Allah Ta'ala sebut, manusia di sisi Allah gini kaedah dia. Kaedah dia, Allah turunkan Quran sebagai peringatan, Allah suruh Nabi bagi peringatan kepada manusia. Orang yang takut kepada Allah akan ambil peringatan tu. Orang yang tak dengar peringatan tersebut akan celaka dan masuk neraka, kemudian tak hidup, tak mati. Orang yang ambil peringatan tersebut, dia sebut nama Tuhan, dia semayang, dia akan selamat. Tapi in reality, kebanyakan manusia, macam mana kebanyakan manusia? Bal tu'thirunal hayatad dunya, bahkan kamu memilih kehidupan dunia. Dia cerita bahawa akhirat cantik, api neraka agung, tapi kebanyakan manusia memilih kehidupan dunia. Dia tengok dunia, dia kejar. Dia tengok dunia, dia kejar. Cerita akhirat, tak apalah, tak apalah, tak apalah. Orang panggil salat, tak apa. Panjkat pukul 8 mesti sampai belum pukul 8. Tapi panjkat masjid, ada yang jumpa masjid seminggu sekali. Pasal apa? Keutamaan hidup dia duduk dalam urusan dunia. Realiti. Sedang Allah Ta'ala kata, wal akhiratu khairun wa abqa. Yang sebenar-benarnya ialah akhirat itu lebih baik dan lebih
kekal. Kalau dia pergi kerja tak dipanskak, dia kerja pukul 8, dia niat kerana Allah, insya-Allah mudah-mudahan dia dapat pahala juga pergi kerja. Bukan kita kata jangan pergi kerja tak, tapi kita nak sebut keutamaan. Datang masjid, pergi kerja. Balik kerja, datang masjid. Salat. Pasal apa? Di sini keutamaan. Kerja dapat pahala, insya-Allah dia cari rezeki yang halal dapat pahala. Tapi kena sedar akhirat lebih baik dan lebih kekal. Akhirat lebih baik dan lebih kekal. Jadi semua perkara urusan akhirat ni lebih utama. InsyaAllah datang Ramadan ni, bulan Ramadan, Allah Ta'ala bagi pintu syurga dibuka untuk kita kejar akhirat kita. Inna hadha lafis suhufil ula. Sesungguhnya semua ini atau ini terdapat juga dalam kitab-kitab terdahulu. Gini dah yang Allah Ta'ala cerita. Dulu-dulu pun macam ni lah cerita dia. Dalam kitab mana? Suhufi Ibrahim wa Musa. Dalam kitab Suhuf Ibrahim pun Allah cerita macam ni. Dalam kitab Nabi Musa pun Allah cerita macam ni. Cerita apa? Cerita bahawa kamu semua ni akan kembali kepada Allah dan berimanlah kepada Allah. Pujilah Allah dengan pujian sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan akhirat kamu lebih bermakna. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kembalilah kepada Allah. Gunalah kesempatan yang ada ni walaupun sebentar sekejap untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Ada amalan-amalan yang istimewa macam saya sebut tadi, kita kejar. Sebab amalan istimewa yang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah amalan yang sudah diendoskan, disahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana bila Nabi sebut, itu adalah wahyu. Kalau orang lain sebut, tu bukan wahyu. Orang lain sebut tu cerita daripada poket dia. Tapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, itu adalah wahyu dari Allah, Tuhan sekalian alam. Jadi mudah-mudahan Allah memberi hidayah, taufik, petunjuk kepada kita untuk sama-sama kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung esok hari insya-Allah surah Al-Ghashiyah. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa-siapa yang tak ada lagi tafsir, terjemahan, kalau dia nak pada terjemahan yang kita sebut semalam, boleh mari jumpa lah. Okey. Soalan ada? Kita minta soalan lah bagi.